I tried to laugh, but then my data froze. Why there's zombie here? Hey, get out of here, please. Do you game with Legend? No. Thanks. Okay, no, I just said wait. Later. Get some XP and then upgrade our armor again. Just upgrade this and this. Kak ya. Sure kak. Ya, yeah, saya tadi live internet macam apa. Live sekejap dah tiba-tiba. Kenapa tak ada live? Bukan tak ada line, line ada tapi masalahnya reconnecting pula. Masa tengah live streaming tiba-tiba dia terpadam. Ya, awak kan awak kat mana? Pam. Okay. Kalau macam tu. Okay. Apa dia nak ikut saya pergi tukar cari netherite pula. Cari enchanted bliss. Boleh je. Okay, awak bunuh zombie dulu ke apa tak dapat XP. Yeah. Kita cari netherite lah. Netherite. Kalau kita nak cari netherite, kita kena ada enchanted bliss. Lepas tu kita kena masak enchanted bliss jadilah netherite. Macam tu acara dia. Tapi saya perlukan wool sebab saya malas nak apa. Nak asyik nak gali je, nak basikan kiki punya durability. Okay. Apa kamu nak buat tadi? Saya nak cari enchant lapis. Enchant lapis? Enchant debris. Dah kan cari dia? Kalau ada bed, semudah ABC sahaja. Kelawar kah? Kelawar? Apa pula? Apa kaitan kelawar? Bed? Bukan bed kelawar, bed tilam, B-E-D. Sini. Saya dapat jalan kat sini. Oh, mudah buat jalan. Ya, sebab kalau saya tak buat jalan awal-awal, confirm kita akan masuk lava, itu saja. Awak belakang, saya letak tilam ini. Okay, mana tu? Sini berundur, jangan dekat. Oh, banyak lava. Ya, tahu banyak lava. Okay, dekat-dekat. Let's go. Okay, belakang saya. Okay, jap. Okay. Oh, nasib lah. Okay, there you go. Oh, ada satu. Ada dua. Jap. Jangan. Apa ni? Ancient Debris ni lah yang kita perlu cari. Ini yang kita guna untuk buat netherite. Okay, nice. Jajah, sahabat. Dia hancur tak? Dia explosion tak, proof ke? Dia explosion proof. Dia macam obsidian juga. Nice. Okay, there you go. Oh, banyak. Depth. Awak boleh ambil satu tu kalau nak. Oh, dia diamond pickaxe. Ada diamond. Tak apa lah, saya pakai ni. Pakai iron dapat tak dapat kena pickaxe. Pakai diamond nak ambil tu. Oh. Nice. Ya, yeah, kita dapat. Meanwhile, this thing took us like few hours to do it. Yep, dah jumpa. Sekarang
Let's go home, home, home. Let's go. Macam mana nak ni meltkan dia? Oh, pakai furnace. Furnace. Okay. Kita perlukan gold. Okay, lepas tu kita perlukan smithing table. Dah ada. Bagus. Armor saya belum OP lagi. Masih protection. Saya pakai unbreaking. Nantilah saya beli dia villager. Aduh, awak pukul saya ke apa? Duduk, sudah duduk, sudah duduk. Kenapa dia sang saya? Jangan keluar-keluar. Dia kejar saya tu. Kamu ada cipok dia ke? Tak, saya rasa mungkin saya terpukul awak kat nether tu, tadi. Tu kita buat apa? Kita serang villager. Villager. Lepas tu kita buat raid dekat kawasan kita. Sebab kita ada villager. Lepas tu lawan Wither. Lawan Wither, wow. Lepas tu, yes. Ender Dragon. Dah boleh. Cover me in the boost. Yeah, boy. Yeah, sure. I want this too. Yo, apa? Sit. I want you to sit. Okay, sekarang saya nak heal saya punya diamond. Paul. Mama nak buat armor eh. Awak ambil gold. Awak ada gold ke? Nak ambil sikit ni. Okay, awak buat dia macam bentuk chest. Empat gold dekat segitiga. Empat netherite scrap tu dek. Macam awak buat apa tu chest. Macam mana tu? Senang. Awak ambil empat benda tu. Awak buat L. Okay. Awak dapat L kan? L. Lepas L. Tu awak buat L dekat gold. Ini awak buat L dekat ancient netherite tu. Netherite scrap. 1 hour later. Oh yeah. Pakai. Awak tu buang awak punya tu. Yeah, boy, sick boy. Ya, awak dah letak mending. Sabar dulu, jangan letak mending dulu. Armor awak belum ada protection lagi. Padahal kita punya apa tu, barang tu tak teratur lah. Saya nak atur. Saya ni OCD sikit. Obsessive compulsive disorder. Ya. Oh, slownya. Ada cara lebih cepat ke? Ada cara lebih cepat atau apa? Untuk naik EXP. Untuk naik XP. Okay, saya boleh buat Enderman farm. Tapi masalahnya kita kena pergi ke End World baru dapat farm tu XP dan semudah ABC saja. Dan saya tahu nak plan B. Ada cara lain? Plan B. AFK fishing farm je lah. Fishing farm. Maksudnya awak biarkan awak punya laptop tu dia online. Lepas tu awak pun cuba hanya buat AFK sampai berjam-jam. Boom. Terus 60. Plan C tak ada. Saya tak ada idea lagi. Saya pernah nampak story dulu. Buat sebesar mungkin lah. Okay. Setiap item ada barang dia sendiri. Memang. Dapat ke? Dapat. Saya hanya boleh buat kategori stone 1 ataupun item 1, item 2. Itu je. Okay, tak apalah. Tunggu kita kaya nanti. Tunggu kita kaya. Saya buat awal-awal je lah. Senang sikit. Adalah kita keliru nanti. Ya, buat. Kalau trade dengan villager, dapat naik EXP ke? Dapat. Tapi slow. Ya, dia slow. Okay guys, that's it for this episode today. So hope you guys enjoy the short video. Don't forget to smash that subscribe button if you're new. Like and share the video. See you guys in the next video.